Dan ini pula laporan yang perlu diberi perhatian oleh pemimpin dunia. Satu kajian baru mendedahkan pencairan glasier di benua Antartika kini berlaku semakin pantas dan dijangka menjadi punca kenaikan paras laut di seluruh dunia dalam tempoh beberapa abad akan datang. Lapor portal berita Mail Online berdasarkan hasil kajian pasukan penyelidik daripada University Maine dan Kajian Antartika Britain, paras laut boleh meningkat sehingga 3.4 meter. Disebabkan kemampuannya mengubah paras laut dunia, glasier di lapisan ais Antartika Barat WAIS turut digelar sebagai glasier hari kiamat. Pasukan penyelidik mengukur kadar perubahan paras laut tempatan yang merupakan cara tidak langsung untuk mengukur kehilangan ais glasier. Kajian mereka menunjukkan bahawa glasier kini mencair pada kadar yang tidak pernah dilihat sejak 5,500 tahun yang lalu. Difahamkan lapisan ais menjadi semakin nipis sejak beberapa dekad lalu berikutan peningkatan suhu global. Secara keseluruhannya, hasil kajian itu menunjukkan kadar pencairan semasa meningkat lebih daripada dua kali ganda sejak 30 tahun yang lalu.